Warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kepada para peminat sukan di luar sana, hari ini saya akan berkongsi tentang bagaimana untuk mendapatkan berita-berita sukan di seluruh dunia, apa saja sukan. Saya akan kongsikan tutorial cara untuk mendapatkan berita sukan, dapatkan apa peristiwa-peristiwa ataupun keputusan-keputusan sukan, apa saja jenis sukan. Okey, pertama sekali kita melayari Google, ya, layari site Google Chrome. Okey, kita layari Google Classroom, Google search Google, ya. Okey, engine search Google. Okey, kita typekan LIVESCOREBOARD. Okey, typekan enter. Okey, di sini akan terpapar beberapa site, ya. Ada beberapa site. Kita klik site yang atas sekali ni, yang pertama ni. Nampak ada berbagai jenis sukan, soccer, sports, okey, tennis, basketball. Okey, kita dah sampai ke site Live Sport. Di sini akan dipaparkan beberapa jenis sukan, ya, soccer, basketball, tenis, dan juga di sini ada lagi. Kita boleh scroll ke bawah nak tengok apa maklumat-maklumat ataupun info-info yang terdapat di dalam site ini. Okey. Seterusnya, contohnya, ya, kita nak ambil soccer. Dan di sini ada keputusan England, Premier League, ya, Liga Premier, Crystal Palace, Leeds 0-0, One Serie A Italy, Argentina. Okey. Scroll ke bawah, ada banyak lagi ni. Kita boleh scroll ke bawah tengok lagi. Itu secara umum, ya, di hadapan dia. Dan di sini pula My Leagues, Premier League, League One, Bundesliga, Serie A, La Liga, MLS, dan banyak lagi, World Cup. Okey, seterusnya untuk kita mendapatkan secara khusus mana-mana liga yang kita kehendaki, kita dapatkan negara mana, ya, negara kita Malaysia. Contohnya, ya, Liga M, ya, Super Liga Premier. Okey, tak ada sini kan Malaysia, kan, hanya E dan B saja, ya, negara, ya. Jadi kita klik dekat show more. Okey, cari M Malaysia. Okey, ni Mauritius Malaysia. Okey, atas ni klik Malaysia. Okey, kita boleh pilih Super League, Liga Premier, Piala Malaysia, FA, Piala Malaysia, Sumbang sih. Okey. Sekarang kita klik dekat Liga Super. Dah terpapar, dah terkeluar. Ini ialah paparan keputusan perlawanan yang telah selesai itu, ya, contohnya. Baru lagi round 6. Pusingan 6, Negeri Sembilan mengalahkan Kuala Lumpur City 2-1. Sabah mengalahkan Kedah 4-0. Begitu juga Sarawak mengalahkan PJ City. Seri Pahang mengalahkan Penang. Terengganu mengalahkan Selangor. Okey, kita boleh nampak kebangkitan ataupun prestasi, ya, prestasi negeri dalam Malaysia ni, terutama yang kita minati ataupun negeri kita sendiri. Contohnya Negeri Sembilan. Negeri Sembilan telah mengekalkan rekod tanpa kalahnya, ya. Begitu juga Sarawak pun dapat meningkat prestasi. Terengganu juga begitu. Terengganu. Di sini kita boleh mendapatkan, di sini ialah keputusan mata, ya, mata 12 12 12. Johor DT, JDT, Sabah, Kedah sama mata, ya. Tapi empat kemenangan pun sama, tapi perlawanan JDT baru empat.
Kita tengok negeri sembilan. Lima tapi sebelas mata. Dan dua negeri masih merekalkan rekod tanpa kalah, itu JDT dan Negeri Sembilan. Kalau nak tengok di tempat ni tadi pun boleh juga ya, standing dia ni. Ini result keputusan perlawanan. Picture perlawanan akan datang. Kalau kita nak tengok jadual standing, kedudukan ya. Oh, ini yang kita saksikan. Ya, okey. Kalau nak tengok lagi negara-negara lain pun ada di sini. Okey, berbalik pada pasukan-pasukan dalam Liga Super tadi. Okey, kalau kita nak tengok Premier League pun ada ni. Okey, tak apa. Kita tengok ni tadi. Kita melihat pada prestasi pasukan-pasukan ya. Kedudukan dan jaringan begitu, 12, 15, 1, 4, 9, 4, 8, 11, 9, 5. Begitu juga pasukan-pasukan lain. Seterusnya kita tengok soccer tadi, kalau basketball sini, dan di sini juga ada lagi dia punya apa, ni. Kita boleh tengok negara-negara mana, dan juga kita nak tengok pasukan lain, perlawanan badminton. Contoh kita ambil satu lah badminton. Okey, badminton. Live, kalau nak tengok live pun ada. Okey, tengok soccer semula. Live. Tengok live ni apa ni? 2-1 Menteri. Kita boleh klik saja mana yang kita nak lihat. Okey. Saya rasa setakat itu dahulu yang dapat saya kongsikan ya. Semoga ya apa yang saya kongsikan ini mendapat manfaat kepada anda di luar sana ya. Bagaimana untuk mendapatkan berita-berita, info-info ataupun keputusan-keputusan perlawanan. Malah juga boleh menonton secara live ya. Okey. Ni tadi kita punya apa, Liga Super tadi ya. Okey, kedudukan Liga Super sekarang. Tahniahlah kepada Negeri Sembilan ya, Negeri Sembilan dengan Kedevan, begitu juga Terengganu, Sarawak yang telah meningkat ya. Meningkatkan prestasi je. Okey, saya rasa okey, kita tengok dulu Negeri Sembilan ni. Dia juga buat dia analisis dia, tengok analisis perlawanan dia pun kita lebih dapatkan di dalam site ini. Okeylah, saya rasa setakat itu dulu perkongsian tutorial daripada saya berkenaan dengan sukan ni. Jadi anda boleh dapatkan di dalam site live scoreboard tadi ya. Taipkan live scoreboard. Okey, itu saja perkongsian daripada saya. Saya sudah dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukan daripada saya. Bye bye.